Más que posible, ¿verdad? Ada toh, ha? Ada, ada. Aha. Ini sungguh dia macam. Cepat bangunnya nak betul. Ya, dia sudah kasihkan ini kepada. ये डाल देंगे ये हल्दी और जरा ले पोड़ा पोड़ा Ada. Ada. Alat-alat thumbnail ni, kursi video ni cipta pun thumbnail tu, video dah ada dalam upload kat ni. Okay.